Uish, strike ni. Uish, strike ni. So alhamdulillah, aku dah siap setup. Aku dah sampai spot. Mungkin aku nak try main micro jig sekejap. Ada. Ambil. Strike ni. Set lah kamera ni. Strike ni. Okay. Oh, tiang. Uish, tiang ni. Tiang. Aduh. Tiang. Alhamdulillah. Saut. Alhamdulillah. Aduh, yang
Ikan frenzy, geng. Tengok, korang nampak. Ikan memang frenzy pagi ni.